Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah kubal mudah dahan uh, ilmu yang kita dapat hari ini ilmu yang sangat-sangat bermanfaat. Mudah-mudahan dapatlah kita guna pakai uh, pada hari ini dan masa-masa yang akan datang insya-Allah. Amin ya rabbal al alamin. Masya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi Malaysia. Selamat berhujung minggu. Selamat hari Ahad hari ini. Masya-Allah. 27 April sudah 2025 bersamaan dengan 28 Syawal 14 146 Hijri Subhanallah kami di Kuala Lumpur ini uh, mencabar pagi-pagi uh, uh, berkenaan dengan jalan raya di sekitar Kuala Lumpur kepada anda yang nak keluar ke mana-mana hari ini nak menuju ke ibu kota, rancanglah perjalanan anda, boleh cek uh, mungkin di pelbagai platform yang sedia ada sekarang ini berkenaan dengan jalan di sekitar Kuala Lumpur, banyak jalan yang tutup pagi ini ya. Masya Allah, sama-sama kita cek dan uh, catna pagi ini okay. Baiklah, pagi ini dalam Assalamualaikum Subuh Terima kasih kepada sahabat-sahabat kami di Facebook TV Alijrah pagi ini. Masya Allah, ramai yang sudah pun kelihatan. Hajah, Tina, ada Puan Nur uh, Malina, Puan Siti Apsyah, macam biasa setiap pagi on time, disiplin. Alhamdulillah, terima kasih semua yang berada di Facebook TV Alijrah dan juga kepada anda yang berada di Kaca TV TV Alijrah pagi ini. Alhamdulillah, damai di hati dalam Masya Assalamualaikum Subuh yang kita cari pagi ini dalam kupasannya bersama-sama dengan yang dihormati Ustaz Muhammad Azli Abdullah, pengasas dan pengerusi Musalla Ar-Raudah kita bawakan. Assalamualaikum ya Ustaz. Waalaikumsalam. Saya Farah ya? eh. alhamdulillah seadanya Ustaz. Di hujung-hujung Syawal ni Ustaz busy Ustaz. Betul lah nampak busy ya. Hari ni pun busy nampak pagi ini jalan raya. Eh? Subhanallah. Apa dia orang buat? Eh? Baru jalan. Eh? Belum lagi open house. Open right? house lagi. Ya. Lah. Kejap lagi. Stand by. Masya, Masya Allah. Allah. Baiklah, kita nak berdamai. Walaupun kita dah macam-macam ah, ah, yeah. pagi ini, Ustaz. Yeah. Ada yang stres, ada yang hmm. mungkin uh, depressed dengan jalan di sekitar Kuala Lumpur. ni, yeah. Masya Allah. Kita nak berdamai pula. Lah. Uh, selalu kita kalau kita lihat rakan-rakan yeah. kita, sahabat-sahabat hmm. kita, Ustaz. Ya? Dari segi luaran dia, kita nampak okey. Tak ada apa-apa masalah. Uh, macam itu juga kadang-kadang kita dengar tiba-tiba hmm. Dah meninggalkan dunia ini Ustaz Allah kan? Jadi uh, dari segi fizikal, mental kita nampak okey Tapi dalaman hmm. yeah. tak okey yeah. Jadi kesihatan mental ini ata Ataupun uh, orang kata kita sebut sebagai uh, apa? Uh, mental, illness kita, kita. Yeah, mental illness ini sangat-sangat penting hmm. Jadi mohon Ustaz berikan sedikit nasihat berkenaan hmm. dengan Kesihatan mental kita silakan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Terima kasih Farah Alhamdulillah pada pagi ini dalam kesibukan kita <coughs> penghujung syawal. Sibuk pula orang Kuala Lumpur hari ini nak cari jalan pintas nak ke sana kemari. Maklumlah pagi ini ramai orang berlari hari, hari minggu di Kuala Lumpur. Jadi kena rancang perjalanan baik-baik. Alhamdulillah jangan stres, ya. jangan tertekan, kita tenang-tenang aja. Alhamdulillah hari ini kita dah pun 28 syawal bermaksud uh, kita dah betul-betul berada di penghujung sambutan hari raya kita lah. Bagi uruf ataupun kebiasaan orang Malaysia ni raya sampai sebulan bahkan sampai Zul apa Zul Zulkaidah pun masih lagi, masih lagi raya masalah. kan. Jadi uh, mungkin sekarang ni ada yang dah kering uh, poketnya. Ada yang apa nama cadang nak balik kampung hari Jumaat itu tak dapat nak balik kampung tekanan demi tekanan berlaku lah di ujung-ujung ni. Ya. Harapnya kita ni tenang saja. Sebagaimana kita tubuh kita di luar nampak sihat, harapnya dalaman kita sihat. InsyaAllah. Dalam agama kita, satu ayat yang menekankan tentang kepentingan kita menjaga fizikal dan juga rohani kita. Allah sebut, Wala tulku bi aidikum ila tahalukah. Jangan kamu campakkan diri kamu ke jurang kebinasaan bukan sekadar mencampakkan diri dengan maksud campak diri dalam longkang, campak diri dalam tasik, tidak. Campakkan diri dalam jurang kebinasaan mananya, kita merosakkan diri kita sama ada fizikal kita dengan melakukan perbuatan yang boleh merosakkan fizikal kita. Dalam masa yang sama, kita kena juga jaga kita punya mental kita. Kadang-kadang tekanan demi tekanan yang berlaku pada kita kita biarkan saja tidak mengamalkan zikir-zikir untuk pemulihan, tidak mengamalkan cara hidup gaya hidup yang sihat, menyebabkan kita akhirnya yang kecil tu menjadi membarah besar-besar akhirnya kita rosakkan diri kita. Sebab itulah dalam agama kita disebut satu kaedah dipanggil maqasid syariah ataupun objektif syarak. Kenapa Islam tu datang kepada kita? Kenapa agama Islam tu dibawa kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam antaranya ialah nak jaga lima perkara. Yang disebut ah uh, hibzuddin, hibzun nafs, hibzul akal, ah hibzul mal dan juga hibzu an nasab. Kita kena jaga lima perkara. Yang mana lima perkara ni panggil ad-daruriyat al-khamsah, lima perkara yang terpenting yang kita kena jaga. Pertama sekali kena jaga agama kita. Sebab tu bila seseorang itu terkeluar daripada agama dia kena hukuman berat sebab tak jaga agama. Yang keduanya jaga nyawa kita, tak boleh membunuh orang, tak boleh biarkan diri kita ni apa terdedah kepada orang lain menganiaya kita terbunuh contohnya. Yang ketiga jaga akal, tak boleh minum arak kerana minum arak itu boleh menyebabkan rosak akal kita, tidak boleh terlibat dengan dadah kerana merosakkan akal. Kerana merosakkan akal itu Orang yang merosakkan akal itu boleh dikenakan hukuman. Orang yang minum arak dikenakan hukuman sebab contohnya. Kemudian kena jaga apa lagi? Kena jaga harta kita tak boleh izinkan orang mengambil harta kita kita tak boleh ambil harta orang lain dan yang terakhir kita kena jaga nasab keturunan kita kena berumah tangga kena berkahwin tidak boleh melakukan hubungan yang terlarang jadi lima perkara ni hendaklah dijaga oleh kita seorang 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 setiap individu muslim yang saya sebutkan tadi itu, yang kedua yang berkait dengan apa yang kita bincang ini iaitu hifzul aql itu menjaga yang ketiga sorry menjaga akal maknanya kalau akal kita wajib dijaga dengan cara tidak mengambil barang-barang terlarang atau minuman-minuman yang tidak boleh atau makanan yang menyebabkan kita rosak akal kita hmm. maka tentu sekali kita juga dilarang untuk menjerumuskan diri kita dalam kesihatan apa kita kata kekerosakan mental kita hmm. nah, sebab itulah sehingga kan nabi pun sebut nabi kata apa rufia ah", diangkat al-qalam diangkat pena maknanya tidak dikira seorang tu jika sekiranya satunya ialah apa daripada orang yang tidur sehingga dia bangun kanak-kanak sehingga dia besar dan wa'anil majnun daripada orang yang gila sehinggalah dia itu berakal maknanya penting sangat akal ini kita jaga mental kita ni kerana dia boleh menyebabkan kita ni berubah hukum seseorang, seseorang itu hanya sebab apa kita menjaga mental kita atau kita menjaga kesihatan dalaman kita kita akan dari segi hukuman pun berbeza bermakna penting sangat kita menjaga kesihatan luaran kita dan dalaman kita. Kerana itulah cerminan orang beriman. Kerana ya. orang beriman bukan sekadar sihat pada ya. fizikal saja, tapi dalaman juga sihat. InsyaAllah mudah-mudahan. Kalau kita tengok Ustaz, ya. kita imbas kembali waktu zaman PKP. Ya. Masa itu sedih kan? Oh Ya, Allah uh, akbar. Kalau imbas yo. kembali, rasa nak menangis. Eh? Menyayat hati betul sebab kita dengar ramai uh, antara sahabat-sahabat kita yang bunuh diri. Allah yang akhbar. tak sanggup lagi. Nak meneruskan kehidupan ini yang betul-betul rasa betul? down, depressed dengan apa yeah. yang berlaku terpaksa duduk di rumah, terperap di rumah, dibelenggu dengan pelbagai uh, masalah, hutang, hilang hmm. kerja akbar. hilang uh, wang ringgit dan sebagainya Allah berkebar ba baiklah Ustaz, uh, jadi bagaimana Ustaz kalau kita, uh, mungkin ada tips ataupun amalan yang boleh kita amalkan hmm. untuk kita Uh, teruskan hidup ya. ini supaya apa-apapun ingatlah oh ha. sentiasa berbalikkah kepada al-quran juga as-sunnah Al betul Jangan simpan dulu jawapan simpan dulu ha okey ha, kejap lagi eh pasal ni ha kita nak sambung dalam assalamualaikum subuh insyaallah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan puan-puan yang saya kasih sekalian, di sinilah nantinya akan terbinanya sebuah makhad yang berasaskan sain, tahfiz dan juga turas di tanah seluas 2 ekar di Beserah, Kuantan. Tanah yang hanya kira-kira 200 meter sahaja daripada Musalla Ar-Raudah. Jom sama-sama kita menyumbang untuk pembinaan Ma'had Ar-Raudah yang mana pelajar seramai 300 orang akan dimuatkan di sini yang mana mereka bukan sekadar mendapat pendidikan akademik melalui pendidikan arus perdana tapi mereka juga akan mendapat pendidikan hafazan Al-Quran dan juga turas di Ma'had Ar-Raudah Pelindung Perdana. Jom bersama dengan kami. Satu sedekah selangkah ke jannah. Bismillahirrahmanirrahim. Masya-Allah itu dia sedikit sebanyak berkenaan dengan perkembangan terbaru Musalla Ar-Raudah kita ada marda. Apakah yeah. itu insya-Allah Ustaz Azli akan kongsikan sekejap lagi dan kita ada seorang lagi selebriti, seorang lagi pelakon yang pada dulu sampai sekarang dah berpuluh tahun dalam industri uh, dunia uh, lakonan tanah air masya-Allah kita nak bersama dengan Encik uh, ataupun abang Edika Yusuf. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah. Hujung Syawal bang, selamat Hari Raya Aidilfitri. Allahu Akbar. Kami tadi buka topik tentang damai di hati. Hmm. Dan ada juga Cikgu Rosdin Samah pagi ni bang dekat Facebook ni kata damai di hati sesungguhnya damai di hati itu boleh diperolehi Seandainya kita berupaya berdamai dengan setiap takdir yeah. dari Allah Subhanahu taala. Terima kasih Cikgu Rosdin Samah. Selamat pagi Cikgu. Baiklah uh, nak nak tanya jugalah dengan abang sebab selalu kita nampak abang ni memang uh, seorang yang dari segi luarannya cool. Kan? Relax, chill, macam tak ada apa-apa masalah. Tapi dugaan, ujian bertimpa-timpa juga untuk Abang Edika Yusof. Jadi bagaimana, uh, boleh tak Abang kongsikan bagaimana Abang handle masalah dan juga ujian yang Allah berikan? Okey, terima kasih. ya. Sama-sama Assalamualaikum hmm. warahmatullahi wabarakatuh kepada penonton dan juga kepada studio. Nak cakap kita sebagai manusia biasa ni cool ni semua kan. Hmm. Jadi mungkin kadang-kadang ada orang yang lebih kuat mm. kan macam kita pun manusia biasa mungkin keadaan uh, fizikal kita kita nampak ceria yeah. tapi dalaman kita Allah wallah dia tahu yeah. Allah tahu ya. tapi apa yang saya dapati kita kena kuat mm. untuk kelangsungan hidup dan mm. juga untuk keluarga kita mm. kan jadi selalunya orang nampak macam cool ni semua everything actually sedangkan Nabi sendiri pun hmm. nampak cool. Yeah. Ha, tapi dalam hati dia Allah alam oh. je tahu-tahu. Yeah. Kan? Yeah. Tapi apa yang kita tahu ini dugaan. Mm -hmm. Bila dugaan Allah kasih kita, jadi kita kena tahu cari jalan penyelesaian. Yeah, betul. Bukan kita duduk atau kita mm -hmm. tunggu kan. Mm -hmm. Jadi benda tu akan selesai sendiri. Mm -hmm. yeah. Tapi kita kena cari jalan macam mana tas ni kita nak selesaikan. Mm -hmm. Memang tidak mudah. Okey, sebagai seorang lelaki dalam satu satu keluarga, kadang-kadang orang ingat nak jadi hero. Mm. Tapi hero dalam drama okeylah kan. Subhanallah. Ah uh, bayar semua, tapi sebagai realiti, mm -hmm. uh, kita kena susunlah, kita akan jaga okey. Ini masalah kita. Okey, macam jigsaw puzzle. Mhm. Mm macam mana yeah? kita nak selesaikan. Mm -hmm. uh, jadi itu yang saya tahu sebab apa-apa yang datang daripada Allah, yeah yang baik daripada dia mm -hmm. yang yang kurang baik daripada manusia subhanallah jadi kita kena juga orang kata melawan arus kadang-kadang mm -hmm. orang kata go with the flow mm -hmm. kan mm -hmm. tapi ada kalanya kita kena go beside the flow lah mm -hmm. kita yeah? override right betul juga tu ya yeah? mm -hmm. jadi apa yang berpegang kepada nabi kita dan juga salah satu pegangan yang agama kita ajar supaya apa jadi sekalipun adalah ketentuan Allah tapi kita yeah. kena berusaha. Yeah, dan satu lagi saya nak sentuh mm. datangnya pada ibu saya. Mm -hmm. Dia seorang yang kuat kan. Jadi walaupun dia seorang dia dalam sebab bapa saya praktis poligami jadi dia selalu ah. bekerja mm -hmm. siang malam besarkan kami anak-anak. Jadi saya nampak ibu saya ni seorang wanita yang kuat. Masya-Allah. Mm. Orang yang kuat dalam dunia ini memang anugerah diberikan kepada mm -hmm. wanita yeah. sebenarnya kita lelaki ni nampak je kadang-kadang kita okey, kita kuat tapi sebaliknya Allah wallah jamalah tahu. Ya. Masya-Allah yang lelaki je yang tahu. Ya. Jadi saya berpegang kepada prinsip itulah, kekuatan Masya Allah. diri. Masya-Allah. Ya, ya. Allahu Akbar. Yang penting kita bukan lari dari masalah eh, ya. kita selesaikan masalah itu yang paling so. penting sekali. Berbalik pula Ustaz so ya. Ustaz, soalan tergantung kita tadi tu. Ya. Mungkin secara short and sweet sebelum kita pergi ya. ke musolla Ar-Raudah latihan dan amalan yang boleh kita lakukan supaya kita dijauhkan daripada mas, pelbagai masalah ujian ataupun penyakit-penyakit uh, depression ini? Satunya ala bi tatmainul qulub. Amalkan zikir uh -huh. yang Menenangkan hati. Yang ya. keduanya Jangan terlalu kita menyelam dalam masalah kita. Kadang-kadang uh -huh. kita menyelam terlalu lama sangat, timbulnya sekali-sekala. Jangan, jangan terlalu lama menyelam dalam ya, dalam apa, uh, emosi kita. Betul, uh -huh. kita kena apa? life goes on istilahnya kena kena teruskan apa apa hidup kita sebagaimana biasa anggaplah apa cubaan yang datang ya. pada siapa-siapa saja itu sebagai ujian pada Allah menunjukkan Allah sayang pada kita kalau Allah biarkan saja tak tak pernah sakit mm. tak pernah ada masalah aku ni Allah Allah pandang tidak itulah dia aku takut ni juga saya gedak bimbang kan jadi kalau Allah sentuh sikit Allah nak lihat apa respon kita sebab itulah kata Syekh Muhammad Mutawalli Syarawi dia kata ketika kita sihat kita bersama nikmat Allah tetapi ketika kita sakit kita diuji kita bersama dengan Allah bila kita diuji Allah ya Allah ya Allah itu maknanya Allah nak tengok kita sebut nama Allah tu keluar daripada mulut kita je Akbar. ujian daripada Allah tu tanda Allah sayang kepada kita InsyaAllah. Yeah. mudah-mudahan baik-baik saja baiklah kita nak terus ke perkembangan terkini Musalla Raudhah yeah. Ustaz, apakah perkembangan terkini masjid kita hmm. dan juga perkembangan terkini adik-adik kita yang meneruskan pengajian dan juga projek pembangunan MARDA. Ini dah dari, dari short form dah sedap sebutan ya, ni MARDA. Mar Masya Allah, silakan Mar Ustaz. MARDA ni short form, short, short form kepada Mahat Ar-Rawdah. Hmm. MARDA juga memberi maksud yang diredai. Kita harap sangatlah Allah beri reda pada Amin. apa yang kita Amin. buat. Hmm. Mahat Ar-Rawdah ni satu projek baru, Musalla Ar-Rawdah kita dah siap masjid walaupun hujung-hujung tu ada sikit lagi yang kita nak pasang interlocking. Mm -hmm. Tapi kita tak tak nak memasang interlocking tu yang costing dia agak besar menghalang kita untuk terus membina mahad. Di mana mahad ni kita dalam proses awal, baru sodok, tapak, kemudian baru mm. beli kabin untuk side office. Saya pun baru apa tengah plan apa kedudukan untuk elakkan daripada tapak pembangunan itu diganggu oleh kita punya program-program aktiviti kita. Contohnya hmm. nak memanah, nak berkuda, hmm. nak rekreasi itu kita nak ambil ujung-ujung bahagian tanah itu. Hmm. Jadi sekarang ini kita memerlukan sumbangan yang sangat besar sebenarnya kalau ikutkan arkitek punya desain itu. Kita, costing boleh dikira ikut kaki persegi itu, hmm. tu dia pergi keseluruhan bangunan 30 juta lebih kurang. Subhanallah 30 Allah. juta tu kalau saya ada duit 30 juta saya letak tu ke siaplah. Ya. Yeah. masalahnya saya Amin. bukan Amin. berduit 30 ringgit adalah kan. Jadi nak minta bantuan tuan-tuan semua sebagaimana saya telah mengusahakan untuk tuan-tuan semua Masjid Ar-Raudah yang kita kumpul duit ramai-ramai akan jadi apa musala Ar-Raudah di Masjid Indah semalam pun ada orang kahwin di situ. Masya-Allah. Dia suka sangat bergambar di bawah kubah tu jadi sebagaimana kita telah menyiapkan masjid yang begitu cantik kita nak juga menyiapkan sebuah mahad tahfiz yang berkonsepkan sains tahfiz dan turas di tanah yang bersebelahan saja insyaallah masyaallah insyaallah mudah-mudahan dan juga cara yang paling mudah paling senang sekali yeah. ustaz untuk kita sama-sama mengajak ramai lagi penonton setia kita untuk sama-sama sedekah subuh pagi ni waktu yeah, yang terbaik insyaallah saya harap sangatlah tuan-tuan tengok gambar tu tu gambar kelas yang hmm. bakal kita mulakan untuk kelas hafazan Mardhan yang pertama ni selepas raya haji ni ni kelas dia. Pada masa Allah. ni petang kelas kanak-kanak untuk sekolah rendah. Hmm. Akan datang selepas raya haji kita akan mulakan yang menengah ni bermula okay. pada pukul 8 pagi hingga 2 petang lah Kita guna tiga kelas dan kita sediakan rumah sewa. Hmm. Kita sewa rumah untuk asrama anak-anak kita insya ya. 30 Allah. orang insya-Allah kita ambil untuk first intake ni. Jadi hmm. kalau nak menyumbang boleh ke hotline kami ataupun pergi ke kami punya website www.musolaaradhah.com uh -huh. ataupun apa terus QR je. Uh -huh. QR ni kejap lagi ada keluar tu. QR saja lebih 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 mudah hmm. untuk kita sampaikan semangat. Mhm lah. masya-Allah uh -huh. Allahuakbar dan juga kata-kata akhir daripada ah, uh, abang Adik Yusuf kita. Subhanallah dah sampai ke penghujung abang. Uh, berkenaan dengan damailah di hati dan mungkin abang ada nak bagi juga kata-kata semangat hmm. kepada Ustaz Azlin nak meneruskan uh, perjuangan Marda ni insya-Allah. InsyaAllah uh, Kalau ada perjuangan yang baik InsyaAllah Allah, Allah hmm. akan tolong yeah. Ya, mudah Mudah-mudahan Amin. Amin. Amin Kita pun sama-sama lah Boleh orang kata menempah markah pahala kita yeah. kan untuk kita menderma apa-apa pun -apa kata the more you give the more you get you insyaallah get. amin amin dan okay. mm. bagi saya kepada topik yang kita bincang kali ini... Mm. Aa, masalah emosi masalah mm. mental apa-apa masalah sekalipun mm. yang didoa dicubai oleh Allah kepada mm. kita mm. kita perlu berusaha untuk menanganinya bersama kepada yeah. orang yeah. kata kalau kita dah berkahwin kita perlu berbincang dengan pasangan. Ah ha, dengan pasangan masing-masing. Kalau tidak, kita perlu menjumpa kaunselor ataupun ustaz-ustaz yang berpengalaman ya, dan betul. no try to share because itu je ubat yang mujarab. Ya, Selain daripada dah. itu, doa-doa dan solat itu yang sering is caring eh. Ah ha, jadi it's not easy faham tapi kita boleh mengatasinya dengan apa yang kita lakukan dan berpandu kepada Al-Quran. InsyaAllah. Amin. Rabbul Alamin. Baiklah. QR code tertera di kaca TV anda sekarang Betul. ini. Boleh sama-sama uh, sumbangkan untuk Musalah Ardah dan juga uh, projek pembangunan Marda yang terkini. MasyaAllah. Dan juga bolehlah ambil gambar juga sebarkan ha. kepada sahabat-sahabat kita, insya kita. Insya di WhatsApp. Sikirin shot. <laughs> <insya> ya. <laughs> ini pagi. ya. Okey. <laughs> boleh sama-sama simpan. Bila ada rezeki lebih, kita ya. beri lebih. InsyaAllah. Allah bagi lebih kepada kita. Itu janji Allah SWT. Ya. Baiklah Ustaz. Yang dihormati Ustaz Muhammad Azli Abdullah pengasas dan pengerusi Musa Al-Awradah dan juga saudara Edika Yusuf selebriti dan juga pelakon yang tidak asing lagi sudi hadir, terima kasih banyak-banyak Assalamualaikum pagi ini, Masya Allah walaupun kita berhadapan dengan pelbagai rintangan dan ujian, cabaran, ujian, ujian ya. di Kuala Lumpur medikal, ya? Masya Allah, Allah akbar itulah dia, damailah di hati Bak kata Encik Gerozdin Samah tadi, damailah yeah. dengan takdir kita, Insya Allah kita akan berdamai sahaja di masa-masa yang akan datang baiklah, terima kasih banyak-banyak, Insya Allah jumpa lagi selepas ini bersama-sama dengan Ustazah Muzaina Abdullah dalam Assalamualaikum An-Nisa InsyaAllah Ayah, ingat tak dulu kita pernah datang sini? Hmm, mestilah ingat Omar Tapi kenapa? Kalau macam tu, jomlah kita pergi musalah Ar-Rawdah Boleh kita solat zuhur kat sana? Ayah, Tato Ayah, musalah ar dah siap Cantiknya Omar Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ah, apa khabar? Apa? Khabar? Alhamdulillah <laughs> sihat, sihat. Ustaz. Alhamdulillah Ustaz. Cantik sungguh masjid ni. Dah terbina ya. Eh? Alhamdulillah semua sumbangan orang ramai. Kalau dikira-kira kan nampak macam siap, tapi sebenarnya masih perlu lebih kurang 200,000 lagi berbaki mana yang ada ni. Kita ada kuliah duha setiap Sabtu, kita ada kuliah maghrib setiap malam. Satu yang menarik, kita ada bilik musafir. Rumah dengan ayah musafir kan? Bolehlah kita cuba bilik ni, di atas ni. Kebetulan oh. pula oh. sekarang ni, Zohor pun dah masuk. Mari kita solat dalam, kita tengok apa yang ada di dalam. Ah, baik, baik, baik. Okey, jom. Sila, sila. Allah Akbar. Siapa membina kerana Allah akan sebuah masjid. Mana lillah yang tak ada di masjid. Walaupun kecil itu sebesar itu, sekecil sarang burung. Allah dah bina untuk di dalam syurga. Ha, ayah. Hmm. Boleh tak Ma, nak pergi kelas ngaji kat sini? Eh, mestilah boleh, Mak. Ini kamu salah raudah. Ha, ah, kalau macam itu, pergi dulu ya. Kalau kita tidak menjadikan tajwid itu sebagai sempurna, maka kemungkinan besar solat kita tidak akan sah. Alhamdulillahirrabbilalamin.